mengumumkan ketibaan yang berbahagia Cikgu Abdul Aziz bin Sulaiman, Pengarah Pendidikan Kedah, dan semua tetamu kehormat masuk ke Dewan. Lagu Negaraku dan Lagu Negeri Kedah. Hadirin dijemput duduk. Sekarang marilah sama-sama kita saksikan tarian Selamat Datang oleh kumpulan Shasharus Dancer. Dipersilakan.
Demikian tadi tarian Selamat Datang oleh kumpulan Shasharos Dancer di bawah pimpinan Puan Nurhanisah Muhammad Hanif. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berbahagia Cikgu Abdul Aziz bin Sulaiman, pengarah pendidikan Kedah, yang berusaha Encik Junaidi bin Jamaluddin, penolong pengarah bahagian teknologi pendidikan Kedah, yang berusaha Encik Muhammad Faizal bin Muhammad Zain, yang dipertua PIBG Sekolah Kebangsaan Haji Muhammad Sharif, yang berusaha Encik Mazida bin Arshad, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Haji Muhammad Sharif, Sekolah Kluster Kecemerlangan, Puan Nurmaizurah binti Mat Helmi, Guru Besar SK Convent Alostar, Sekolah Kluster Kecemerlangan, guru-guru penolong kanan, para guru besar serta wakil-wakil sekolah-sekolah kluster kecemerlangan, AJK Pengelola Karnival Bahasa dan Budaya Peringkat Kebangsaan 2018, hakim-hakim pertandingan, guru-guru pengiring dan para peserta yang mengambil bahagian seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Ilahi dengan izin limpah kurnianya pada hari ini kita dapat sama-sama berhimpun di Dewan Al-Farabi BTPN Kedah bagi meraihkan Majlis Penyampaian Hadiah Karnival Bahasa dan Budaya Sekolah-Sekolah Kluster Kecemerlangan Peringkat Kebangsaan 2018. Terdahulu, bagi pihak majlis, kami amat berbesar hati dan mengalu-alukan kehadiran yang berusaha Cikgu Abdul Aziz bin Sulaiman, pengarah pendidikan Kedah, para tetamu jemputan serta hadirin hadirat sekalian. Semoga dengan kesudian pihak tuan meluangkan masa pada majlis ini dapat mengeratkan lagi hubungan kekeluargaan kita khasnya di kalangan sekolah-sekolah kluster kecemerlangan di seluruh Malaysia. Sayang kumbang mencari makan, terbang seiring di tepi kali. Selamat datang kami ucapkan, moga diiringi restu Ilahi. Sebelum tirai dibuka, sebelum majlis bermula, moleklah kiranya kita bersama-sama menadah tangan, memohon limpah rahmat dan barakah daripada Yang Maha Esa. Justeru majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Ahmad Zaki bin Hassan untuk memimpin bacaan doa. Dengan limpah takzimnya, majlis mempersilakan. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ya Allah, Ya Karim, kami memanjatkan kesyukuran kepadamu kerana mengizinkan kami untuk menghadiri dan berada dalam majlis perasmian penutup Karnival Bahasa dan Budaya pada hari ini. Ya Allah, Ya Muhaiminu, Ya Azizu, Ya Jabbar, sejahterakanlah tubuh badan kami. Sejahterakanlah pendengaran kami. Sejahterakanlah penglihatan kami. Berkatilah usaha-usaha kami. Mudah-mudahan dengan usaha-usaha kami ini mendapat keridhaan-Mu. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Zal Jalal Wal Ikram. Satukanlah hati-hati kami. Eratkanlah silaturahim di kalangan kami. Padukanlah tenaga dan usaha kami. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami kekayaan ilmu pengetahuan dan hiasilah kami dengan sifat lemah lembut dan muliakanlah kami dengan ketaatan dan sempurnakanlah keindahan diri kami dengan kesihatan. Semoga dengannya dapat kami berbakti kepada agama, bangsa dan negara. Ya Munzilal Kitab, Ya Hazimal Ahzab, Ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami ini sebagai perhimpunan yang diberkati dan dirahmati
dan jadikanlah perpisahan kami selepas ini sebagai perpisahan yang Engkau pelihara daripada mara bahaya dan keburukan. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqa ma'suma wa la taj'alillahumma fina wa la ma'na wa la man yatba'una syaqiyan wa la matruda wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Ustaz Ahmad Zaki bin Hasan di atas bacaan doa itu tadi. Semoga dengan kalimah doa ini diberkati hendaknya segala hasrat yang direncanakan. Hadirin yang dirahmati sekalian, Karnival Bahasa dan Budaya Sekolah-Sekolah Kluster Kecemerlangan Peringkat Kebangsaan 2018 ini adalah anjuran bersama Sekolah Kebangsaan Haji Muhammad Sharif dan Sekolah Kebangsaan Konven Alostar Kedah. Karnival ini dianjurkan adalah bertujuan untuk membina keyakinan diri para pelajar berbahasa Inggeris dan mewujudkan semangat cintakan kesenian dan kebudayaan di samping mencungkil bakat-bakat baru bagi melahirkan pelapis muda di kalangan pelajar-pelajar di seluruh Malaysia. Warga Dewan Al-Farabi yang dihormati sekalian, karnival yang julung kalinya dianjurkan bersama oleh dua buah sekolah yang mempunyai kebitaraan yang sama iaitu kebitaraan bahasa Inggeris mendapat sambutan yang menggalakkan di kalangan sekolah-sekolah kluster di seluruh Malaysia. Pada hari ini, sebanyak 32 buah sekolah telah menyertai 5 pertandingan yang dipertandingkan iaitu storytelling, public speaking, poetry, tarian dan nyanyian. Kami pihak penganjur ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua sekolah-sekolah kluster yang mengambil bahagian pada hari ini. Komitmen dan kerjasama dari pihak tuan-tuan dan puan-puan amatlah kami hargai. Menang dan kalah adat pertandingan. Yang penting adalah silaturahim yang kita jalinkan pada hari ini diharapkan berterusan dan berkekalan. Pohon ciku, pohon bacang, tumbuh berapit dengan pulasan, berdegup jantung bertambah kencang, berdebar hati menunggu keputusan. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan, kini tibalah masanya untuk acara penyampaian hadiah, sijil dan cenderamata kepada sekolah-sekolah yang mengambil bahagian. Sehubungan dengan itu, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan yang berusaha Cikgu Mazidah bin Arsyad dan yang berusaha Cikgu Puan Nur Maizura binti Mat Helmi untuk menjemput dan mengiringi yang berbahagia Cikgu Abdul Aziz bin Sulaiman bagi menyempurnakan penyampaian hadiah. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Majlis dimulakan dengan penyampaian cenderamata kepada para jemaah hakim yang mengadili pertandingan pada hari ini. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Ketua Hakim bagi pertandingan bahasa dijemput Encik Muhammad Hassan bin Hasmali dari PPD Kota Star. Puan Siti Husna binti Muhammad Yusof dari SK Alor Janggus. Encik Hong Eng Hua dari SK Sri Taman. Puan Lim Bishan dari SK Teluk Kecai. Puan C. Irene dari SK Tebengau.
Susilawati binti Baharum dari PPD Kota Star. Puan Ananda Kita, anak perempuan Munandi dari SK Bohor. Puan Zarita binti Shirun dari SK Pokok Sena. Puan Nur Izzati Ko binti Abdullah dari SK Darul Hikmah. Puan Siti Razana binti Jaafar dari SK Tunku Abdul Halim. Puan Mahfuzah binti Said dari SK Sultana Asma. Puan Zavita, anak perempuan KR Vasudevan dari SK Taman Awana. Majlis diteruskan lagi dengan penyampaian sijil penghargaan dan cenderamata kenang-kenangan kepada semua sekolah kluster kecemerlangan yang menyertai pertandingan pada hari ini. Dijemput wakil guru besar ataupun wakil guru untuk menerima sijil penghargaan ini. Dipersilakan SK Haji Muhammad Sharif Alustar Kedah. Konven Alustar Kedah. Konven Kulim Kedah. SK Taman Uda Alustar Kedah. Taman Rakyat Alustar Kedah. SK Taman Hightech Kulim Kedah.
Jalan Pegawai, Alustar Kedah. SK Sultanah Asma, Alustar Kedah. Tasik Apung, Sungai Petani, Kedah. SK Felda Laka Selatan, Changlun, Kedah. Pulau Chapa, Jitra, Kedah. SK Konven 1, Klang, Selangor. Subang Jaya, Selangor. SK USJ 2, Selangor. SK Jalan 4, Bandar Baru Bangi, Selangor. SK Cyberjaya, Selangor. Sungai 2, Butterworth, Pulau Pinang. SK Bagan Jemal, Butterworth, Pulau Pinang. Pendidikan Khas Alma, Pulau Pinang. SK Kongsi, Pulau Pinang. SK Seri Ampang, Ipoh, Perak. SK Transition Convent, Ipoh, Perak. SK Methodist, Parit Buntar, Perak. SK Teluk Kebayang, Bota, Perak.
SK Raja Perempuan Ipoh Perak. SK Konven Ipoh Perak. SK Kauluan Ranau Sabah. SK Tuanku Fatimah Bentong Pahang. SK Tengku Ampuan Intan Terengganu. SK IPG Kampus Datuk Razali Ismail Terengganu. Dan yang terakhir, SK Taman Uda Alustar Kedah. Hadirin warga Dewan Al-Farabi sekalian, kini tibalah kepada acara kemuncak majlis kita pada hari ini, iaitu pengumuman keputusan dan seterusnya penyampaian hadiah kepada para pemenang. Bagi pertandingan poetry, Anugerah Gangsa dijemput SK Teluk Kepayang Perak. Bagan Jerma Pulau Pinang. SK Haji Muhammad Sharif Kedah. SK Sungai Dua Pulau Pinang. SK Haji Muhammad Sharif Kedah. SK Taman Rakyat Alor Star.
dan SK Seri Ampang, Ikuh. Bagi anugerah Perak, dijemput SK SNN Konven Kulim. SK Konven Alastar. SK Methodist Parit Buntal. SK Konven Ipoh. SK Taman Hightech Kulim. SK Taman Hightech Kulim. Anugerah Emas Pertandingan Poetry tempat ketiga jatuh kepada SK USJ 2 Selangor. Anugerah Emas tempat kedua dimenangi oleh SK Konven 1 Kelang Selangor. Johan bagi pertandingan poetry anugerah platinum dimenangi oleh SK Taman Uda Kedah. Bagi pertandingan public speaking, anugerah gangsa dijemput SK Taman Rakyat Alustar Kedah. Anugerah Gangsa bagi pertandingan public speaking juga bagi Anugerah Gangsa SK Teluk Kepayang Perak.
SK Taman Uda Alostar. SK Taman High Tech Kulim. SK Convent Alostar. SK Kowloon Ranau Sabah. SK Convent Tasisian Ipoh. SK Seri Ampang Ipoh. SK Bagan Jermal Pulau Pinang. Bagi anugerah perak, SK Subang Jaya Selangor. SK Methodist Parit Buntar.
Kiai Haji Muhammad Syarif. SK Konven Satu Kelang. SK Konven Ipoh. Bagi anugerah emas pertandingan public speaking, tempat ketiga jatuh kepada SK IPG Kampus Datuk Razali Ismail Terengganu. Anugerah emas tempat kedua jatuh kepada SK St. Anne Konven Kulim. Dan Johan bagi pertandingan public speaking anugerah platinum dimenangi oleh Sekolah USJ 2 Selangor. Bagi pertandingan storytelling level 1 anugerah gangsa dijemput SK Taman Rakyat Alustar Kedah. SK Sungai Dua Pulau Pinang. Haji Muhammad Syarif.
SK Suri Ampang, Ipoh. SK Felda, Laka Selatan, Kedah. SK Taman Hi-Tech, Kulim, Kedah. Bagi anugerah Perak Storytelling Level 1 dijemput SK Konven 1 Kelang. SK Bagan Jermal, Pulau Pinang. SK Taman Uda, Kedah. SK Methodist, Parit Buntal. Dan SK USJ 2 Selangor. Thank you.
Anugerah emas tempat ketiga bagi pertandingan storytelling level 1 jatuh kepada SK St. Anne Convent Kedah. Tempat kedua bagi anugerah emas jatuh kepada SK Convent Alustar. Johan bagi pertandingan storytelling level 1 anugerah platinum dimenangi oleh SK Convent Ipoh. Bagi pertandingan storytelling level 2 anugerah gangsa dijemput SK Taman Hightech Kulim Kedah. SK Teluk Kepayang Perak. SK Taman Rakyat Alustar Kedah. SK Pulau Capa Jitra Kedah. SK Sungai Dua Pulau Pinang.
SK Sri Ampang, Ipoh. SK Bagan Jerma, Pulau Pinang. SK Methodist, Parit Buntar. SK Haji Muhammad Sharif. Dan SK Subang Jaya, Selangor. Bagi anugerah Perak, dijemput SK Taman Uda, Alostar. SK Tarsisian Convent, Ipoh. SK Convent, Ipoh. SK IPG Kampus Datuk Razali Ismail, Terengganu. Dan SK Convent, Alostar. Anugerah emas bagi tempat ketiga pertandingan storytelling level 2 jatuh kepada SK Convent 1 Kelang.
anugerah emas tempat kedua dimenangi oleh SK St. Anne Convent Kulim. Dan Johan bagi pertandingan Storytelling Level 2 Anugerah Platinum dimenangi oleh SK Subang Jaya Selangor. Dengan penyampaian hadiah bagi pertandingan tarian rampaian Anugerah Angkasa, Anugerah Gangsa dimenangi oleh SK Bagan Jemal. Tasik Apung, Sungai Petani, Kedah. Raja Perempuan Ipoh. Sultana Asma Alostar. SK Convent Klang. Musik.
bagi anugerah Perak dimenangi oleh SK Convent Transition Ipoh. SK Haji Muhammad Sharif Alustar Kedah. SK Tuanku Fatimah Bentong Pahang. Anugerah Perak seterusnya, SK Taman Rakyat. Terakhir untuk anugerah Perak, SK Tengku Ampuan Intan Terengganu. Seterusnya bagi anugerah emas, SK Convent Alustar.
anugerah emas seterusnya, SK Cyberjaya. Terakhir, anugerah emas bagi Taruan Rampaian dijemput SK Jalan 4 Bandar Baru Bangi. Bagi busana dan tata rias terbaik dijemput SK Cyberjaya. Koreografi terbaik SK Jalan 4 Bandar Baru Bangi. Baik keseluruhan Taruan Rampaian jatuh kepada SK Jalan 4 Bandar Baru Bangi. Bagi pertandingan nyanyian solo, bagi anugerah gangsa dijemput Zara Dania Kalisha binti Zarak Firdaus dari SK Tashen Convent Ipoh.
Farish Amna Dania binti Muhammad Yusni dari SK Bagan Jemar Pulau Pinang. Muhammad Zawawi dari SK Kongsi Pulau Pinang. Haji Muhammad Sharif. Anugerah gangsa seterusnya kepada Hana Khalisha binti Muhammad Iswandi, SK Convent Alustar. Zahiruddin bin Zainur Rizam dari SK Felda Laka Selatan, Changlun, Kedah. Anugerah Perak, Ahmad Haikal Iman bin Muhammad Abdul Muttalib dari SK Tuanku Fatimah, Pahang. Muhammad Hazrul dari SK Convent Klang. Nur Ainul Maria binti Muhammad Safrizan dari Pendidikan Khanas Alma Pulau Pinang. Nur Aisyah binti Nazri dari SK Taman Rakyat Alostar. Syafilia binti Azhar dari SK Methodist Parit Buntar Perak.
Anugerah emas bagi nyanyian solo Muhammad Farish Danish bin Faru Hisham dari SK Teluk Kepayang Perak. Aidina Farzana binti Muhammad Fairis dari SK Jalan Pegawai Alustar. Kepada adik Nur Yasmin Dania Hana binti Yusaini dari SK Jalan 4 Selangor. Kongsi Pulau Pinang. Bagi anugerah Perak, Sekolah Kebangsaan Konven Alustar. Seterusnya, Sekolah Kebangsaan Felda Laka Selatan Changlun. Seterusnya, Sekolah Kebangsaan Tuanku Fatimah Bentong Pahang. Thank you.
bagi Adugara Emas nyanyian duet Sekolah Kebangsaan Methodist Parit Buntar. Seterusnya, Sekolah Kebangsaan Tunku Ampuan Intan Terengganu. Di sini saya ada sedikit pembetulan untuk pertandingan storytelling level 2 bagi Anugerah Gangsa dijemput sekali lagi SK Felda Laka Selatan, Kedah. Johan bagi pertandingan storytelling level 2 Anugerah Platinum dimenangi oleh SK USJ 2 Selangor. Kepada para pemenang, seterusnya majlis diteruskan lagi dengan penyampaian cenderamata kepada yang berusaha, Encik Junaidi bin Jamaluddin, penolong pengarah bahagian teknologi pendidikan Negeri Kedah. Majlis menjemput dan mempersilakan. Sebagai tanda terima kasih dan kenang-kenangan, majlis dengan ini mempersilakan Encik Mazida bin Arsyad untuk menyampaikan cenderamata kepada yang berbahagia, Cikgu Abdul Aziz bin Sulaiman. Majlis mempersilakan. Thank you.
Marilah sama-sama kita saksikan persembahan dari pemenang nyanyian solo iaitu adik Nur Yasmin dan Yahana binti Yusaini dengan lagunya Ya Maulad dari SK Jalan 4 Selangor. Dipersilakan. Tumbuh beracun bebi
marilah sama-sama kita saksikan persembahan tarian rampaian yang akan dipersembahkan oleh adik-adik dari SK Jalan 4 Bandar Baru Bangi. Dipersilakan. Jangan dipuji, hai abang cantiknya.
pasar Singapura sangat ramainya, terang benderang di sini sana. Jangan marah, saya bertanya, Encik Adi, siapa nama? Bandar Singapura tanah Malaya, sebagai jiran Indonesia. Abang bertanya nama saya, saya bernama Siti Zania. Mahukah Siti mengikut saya? Saya belikan gelang dan subang, cincin permata emas bertimbang. Janganlah Encik berhati bimbang. Siti tak mahu mengikut abang, Siti tak ingin gelang dan subang. Siti tak pandang emas bertimbang, harta Siti banyak di gudang. Wahai Siti, mustika tajuk, berbagai cumbu sudah ku tuju. Tetapi Siti tidak terpujuk, sekarang saya pergi merajuk. Selamat jalan, selamat pergi, terbanglah tuan ke langit tinggi. Siti berdoa petang dan pagi, janganlah kita berjumpa lagi. Terima kasih diucapkan kepada adik-adik dari SK Jalan 4 Bandar Baru Bangi atas persembahan sebentar tadi. Hadirin dan hadirat yang dikasihi, majlis merakamkan sekalung tahniah kepada pasukan sekolah yang berjaya. Manakala yang kurang berjaya diharapkan tidak berputus asa dan cuba lagi pada pertandingan yang akan datang. Bagi pihak majlis sekali lagi merakamkan jutaan terima kasih kepada tetamu kehormat dan hadirin hadirat sekalian yang telah sudi memeriahkan majlis pada hari ini. Akhir kata, banyak keluk kepenarik, keluk tumbuh pohon kuini. Nan elok bawalah balik, nan tak elok tinggallah di sini. Dengan itu saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.